Guys, hari ni telah masuk hari yang ke-310 Saya telah pun membeli Bitcoin secara harian Saya telah pun pump 10 USD Ataupun bersamaan dengan RM40 santi setiap hari untuk membeli Bitcoin Jadi in total 3100 USDT saya telah pun pump Sekitar RM12,000 something Dan berapakah keuntungan yang telah pun saya alami Ah, ha, Jadi mesti korang tertanya-tanya Untung ke rugi ke Sebab saya dah invest lama Nak dekat setahun dah sebenarnya kan 10 bulan dah kecencai okay, So ini adalah pengalaman orang lama. So kalau mana korang yang baru lagi baru nak invest kan korang sebenarnya sangat-sangat lucky di mana korang punya barrier entry price korang adalah sangat-sangat rendah. Sekarang ini harga Bitcoin adalah sekitar 16,500 USD per Bitcoin. So macam siri saya yang bermula pada waktu buran ni adalah sekitar 40k, 30k. So sebenarnya saya beli pada waktu mahal lah and sekarang ini adalah harga yang sangat-sangat murah bila saya compare kan pada waktu saya mula buat series beli Bitcoin ini. So kalau korang baru nak invest memang sangat-sangat orang kata korang sangat lucky lah sebenarnya untuk beli pada waktu yang sangat murah macam ni kan. So sebelum nak cerita semua ni mari kita dengar cerita tentang kita punya sponsor kita iaitu Bybit. Jadi video hari ini dibawa oleh Bybit yang di mana kalau korang belum lagi ada exchange crypto korang boleh daftarlah di Bybit yang di mana trading fee di Bybit adalah antara yang paling rendah di dalam dunia dan anda kata korang tak nak trading pun korang boleh staking korang punya stablecoin seperti USDT ataupun BUSD yang di mana korang boleh dapat sehingga sepuluh dividend setahun which is sangat tinggi. So kalau korang berminat korang boleh daftar masalah by bit menggunakan lien seletakkan di bahagian description. So jom kita mulakan. Let's go. So kita terus tunjukkan berapakah keuntungan ataupun kerugian yang dialami setelah 310 hari setelah pun melapu ke dalam Bitcoin. 1, 2, 3. Jeng, jeng, jeng. So inilah dia. Kalau korang nampak di sini, saya punya portfolio masih lagi merah iaitu bersamaan dengan negatif 1,093 USD. So saya rugi dalam sekitar 4,800 ringgit macam tu. So kalau kita sedang dalam percentage, ini adalah lebih kurang negatif 35% saya punya kerugian. So korang rasa banyak ke sikit ke saya rasa okey lah sebab kita DCA kan so kita tak beli waktu peak pada waktu dulu kita tak beli banyak and bila dia jatuh kita beli lagi dia jatuh kita beli lagi so disebabkan kita DCA dollar cost averaging saya punya average token price even though saya start pada waktu mahal dulu tetapi sebab saya terus beli waktu murah waktu jatuh pun saya beli ianya telah pun mengurangkan saya punya average token kepada 25,500 USDT sajalah untuk per Bitcoin so this is the power of DCA lah dia macam akan buang korang punya emosi naik ke turun ke korang akan tetap beli Ha, jadi nak tak nak dia akan ajar korang macam mana untuk menjadi disiplin dan lebih function lah sebenarnya. Dan sekarang ini adalah waiting game di mana kita nak tunggulah sampai one day nanti apabila harga Bitcoin dapat melebihi saja average token price yang saya beli ini saya akan mengalami profit lah. Tetapi sekarang ini adalah waktu peluang lah. Peluang untuk saya membeli Bitcoin pada waktu yang lebih rendah lah ketika ini. Sebab anda kata dia telah pun mengalami buruan ataupun mencapai ETHnya semula. Kita akan mengalami profit lebih kurang 2 ke 3 kali ganda lah kita kan. So itu sajalah saya punya update tentang Bitcoin DCA saya selama 310 hari. Jom kita tengok berita pula yang sedang hangat berlaku di dalam dunia kripto seperti BlockFi dan juga Elon Musk. Jom! Alright guys, jadi sekarang ini kita nak lihat di mana BlockFi telah pun officially file for bankruptcy. Yang di mana sebelum ini mereka telah pun bagi news ataupun aurora ataupun kawangin. Tetapi pada waktu ini mereka dah officially bankrupt. So mereka telah pun file chapter 11 bankruptcy dan chapter 11 ni senang cerita mereka nak salvage dan punya business melalui court proceeding. So secara mudahnya salvage ni mungkin mereka nak stabilize mereka punya business mereka nak reassess balik apakah aset yang ada ada mereka nak jual aset-aset yang mereka ada dan untuk cover liability yang ada lah so pada waktu ketika ini Creditor ataupun pihak yang dihutang oleh BlockFi itu adalah keutamaan mereka untuk membayar segala-segala hutang lah untuk cover lah kerugian pihak-pihak yang lain so basically mereka nak liquidate semua aset yang ada lah untuk selamatkan orang so mereka punya desire adalah untuk provide company dengan opportunity untuk consummate a comprehensive restructuring transaction yang boleh maximize value for all client and other stakeholder. Jadi setelah apa mereka file for bankruptcy, kita dapat lihatlah di mana block file liability adalah sekitar satu hingga ke sepuluh bilion punya range lah which is sangat-sangat banyak. Satu bilion, sepuluh bilion banyak kan? Jadi ramai pekerja dan outside investor telah pun claim di mana mereka telah pun kehilangan kesemua duit yang mereka ada dan mereka, mereka punya apa? Life saving. Jadi hasil daripada bankruptcy filing ini kita dapat melihatlah ataupun mengkaji. Block file mempunyai lebih daripada seratus ribu kreditor dan amount of liability dan juga asset adalah sekitar satu ke sepuluh bilion. So memang tak pelik kenapa mereka boleh mempunyai hutang satu bilion sebab apa mereka berhutang lebih daripada seratus ribu kreditor. So ramailah seratus ribu tu. Kalau negeri Melaka ada lebih kurang empat ratus ribu so ok dalam dua puluh lima rakyat Melaka lah cerita. Dalam file ini juga telah pun menunjukkan di mana BlockFi mempunyai outstanding hutang sebanyak dua ratus tujuh puluh lima juta terhadap FTX US. So kalau korang ingat lagi pada bulan Julai tahun ini FTX telah pun membeli BlockFi untuk selamatkanlah daripada company ini lingkup. So dia macam inter dan selamatkan tapi kegagalan pada waktu itu pada bulan Julai itu adalah disebabkan Luna ataupun 3AC, 3 Arrow Capital telah pun merugikan block file sebanyak 80 juta. So di situlah FTX masuk. Tapi apabila FTX masuk, total kerugian ataupun hutang dengan FTX menjadi sebanyak 225 juta USD. Ha. So dia makin bertambah lah. Saya tak pastilah sebab kita tahu FTX ini mempunyai reputasi sangat-sangat teruk ataupun jahat lah sebenarnya. Di mana FTX ini tidak betul-betul mahu selamatkan sesebuah crypto exchange itu. Mereka hanya tap in, ambil aset mindset ada and then keluar bawa pergi tempat-tempat lain lah ha, at the end of the day tak selamatkan pun tapi kita tak tahulah apa yang berlaku sebenarnya tapi bila kita tengok kat lah sini memang dia punya hutang tu banyak lah banyak 275 juta USD dan kita tengok liability and asset eh? so kita tak tahu berapa banyak asset dia berapa banyak liability dia tapi kalau dia dah bankrupt tu bermaksud banyak lah dia punya liability asset dia lagi kurang daripada liability lah patutnya macam tu lah berita yang seterusnya yang di mana Apple company yang paling gah nombor satu dunia telah pun threat ataupun ugut untuk remove Twitter daripada mereka punya app store dan kalau betul-betul ini berlaku ini adalah end game ataupun game over kepada Elon Musk ataupun Twitter lah sebab lah macam mana nak guna Twitter kan kalau tak ada kat app store kan ha, memang sangat logik kalau ini hilang matilah Elon dah lah dia dah spend 44 bilion macam tu saja mana-mana pihak boleh shut down Elon ini memang parah lah jadi hasil daripada report telah pun menunjukkan Apple has mostly stopped advertising on Twitter so kalau korang pernah guna Twitter sebelum ini memang sangat-sangat banyak iklan Apple di platform Twitter ini memang korang guna Twitter memang korang akan nampak lah iklan Apple ini tetapi sekarang saya sini pun perasan di mana iklan Apple sudah lagi tidak keluar di dalam Twitter so bila kita lihat dekat sini memang betul lah Twitter sendiri pun telah confirm lah kenapa Apple telah pun stop advertising di Twitter jadi Elon Musk ni pun inquiry lah terhadap kenapa Apple ini menjauhkan diri daripada platform Twitter ini dia macam personally tanyalah terhadap company ini adakah company Apple ini membenci free speech membenci cakap bebas membenci cakap tanpa ada sebarang halangan. Adakah itu company Apple yang sebenar-benarnya ataupun sebelum ini mereka adalah free speech tapi sekarang mereka dah membencinya sebab dia dah menjadi besar ataupun dia dah dikawal oleh kerajaan lah. The Matrix is real. So kita dah tak tahu macam mana apakah kondisi Apple sekarang ini mereka dah pro consumer ataupun pro kepada government. Ha, macam itulah. Tapi tindakan yang dilakukan oleh pihak Apple ini memang sangat-sangat memberi blow lah ataupun memberi kesan yang besar terhadap Twitter kerana advertising revenue adalah sebuah income stream yang sangat-sangat necessary yang di mana Twitter sini pun sedang berada dalam keadaan dire economic circumstances. So makin parah lah. Dah lah dia dah withdraw advertising revenue and then the withdraw pula potential user ataupun user-user score sekarang kan so kita tengoklah apakah bakal dilaksanakan oleh Elon Musk yang adakah dia berjaya meneruskan kejayaannya yang straight ini ataupun at the end of the day dia punya house of cards akan crumble jugalah so kita tengok macam mana seterusnya adalah di mana BlockFi telah pun menyaman SVF ke atas 575 juta US dollar Robinhood share nya jadi kalau ikutkan sebelum ni SBF ataupun FTX nak beli Robinhood ataupun tak tahu macam mana dia mereka tapi SBF telah pun menggunakan share nya di Robinhood sebagai collateral so macam orang-orang kaya ni jadi dia orang dia akan gunakan aset mereka sebagai collateral so in that case dia orang tak perlu nak jual mereka punya aset untuk membeli sesuatu lah macam Elon Musk ke macam Jeff Bezos ke mereka tak perlu nak cash cashnya semua mereka guna je aset yang dia ada and then dia orang boleh beli apa sahaja yang dia orang nak dan dia orang lah sebab apabila mereka menjual stok mereka untuk membeli sesuatu bila mereka jual saja mereka akan kena tax so ini adalah cara untuk orang-orang kaya ataupun billionaire untuk elak tax lah mereka tak jual tapi mereka just gunakan sebagai collateral jadi SBF telah pun membeli stake in Robinhood May, dia telah pun purchase sebanyak 648 juta through Imagine Fidelity Technologies. Kalau ikutkan, BlockFi telah pun seek turnover collateral from Imagine as part of Flash agreement from November 9. Apparently, Imagine agreed to a payment schedule with BlockFi that has not been met. So, mereka telah pun deal tapi tak dilaksanakan. Disebabkan itu, BlockFi pun dimana SBF. Bayarlah member dan bankrupt. Konon nak selamatkan tapi tak selamatkan. So, please lah. Bayarlah 575 juta worth of Robinhood stock. Ini dia revealkan juga di mana SBF telah pun cuba untuk raise fund dengan menjual Robinhood Hood sharenya after telah pun memasuki a collateral agreement with BlockFi. It should be noted that this was before the downfall of FTX. Nampaknya FTX punya contagion adalah sangat konsisten ataupun persisted ataupun berkembang mekalah mereka punya kesan keburukan FTX kepada pihak-pihak market semua. However, crypto lender BlockFi ini telah pun melaksanakan penjualan 239 juta worth of crypto kerana untuk fund mereka punya bankruptcy process tanpa mengambil sebarang loan. Mereka dah bankrupt kan? Takkan nak buat loan. Jadi pada kesan itu mereka telah memberi warning lah kepada 250 pekerja yang di mana pekerjaan mereka berada di di ambang kehilangan kerja lah. Kemudian kita dapat berita di mana Binance telah pun menggerakkan sebanyak 500 bilion Shiba Inu. So according to Shiba Plate, lebih kurang hampir 1 trilion Shiba Inu telah pun ditransfer oleh Anonymous Wallets. So berdasarkan data pada Etherscan, Binance, the world largest crypto exchange telah pun bertanggungjawab terhadap menggerakkan hampir 500 bilion of Shiba Inu yang beri Nilai lebih kurang 4.6 juta US dollar. So kita dengar 500 bilion macam banyak kan tapi bila kita convert balik kepada nilai USD oh 4.6 million ni kecil je bagi Binance. Jadi kenapa? Kenapa Binance menggerakkan Shiba Inu? Jadi kalau kita ikut kat sini mereka sedang mengkondakkan proof of reserve audit. So sebelum ni mereka telah pun buat proof of reserve tapi belum kena audit. So sekarang ini kalau ikut kata CZ adalah kerana untuk melakukan audit. CZ claim yang mana auditor perlukan a certain amount of BTC to be supplied to demonstrate how Binance wallet will manage mereka nak lihat lah bagaimanakah pergerakan ini berlaku. Ialah auditor kan. Auditor biasa accounting dan apabila crypto mungkin mereka nak cuba relate, nak fahamkan ke saya pun tak pasti. Tapi senang cerita ini adalah mungkin protokol ataupun cara kerja yang mereka perlu follow. So guys terima kasih banyak kerana menonton. Itulah saja update tentang saya punya DCA Bitcoin ataupun pembelian Bitcoin saya secara harian pada hari yang ke-310 So korang boleh nampak saya masih lagi rugi dan rugi dan rugi dan rugi So korang rasa macam mana? Adakah korang nak invest ke dalam crypto ataupun korang dah tunggu dah naik nanti baru korang nak beli ataupun korang nak mulakan sekarang juga sebab apa harga sekarang dah sangat-sangat murah so kalau korang belum lagi ada account Bybit dan korang nak invest ke dalam kripto korang boleh daftar Bybit sekarang juga menggunakan link yang saya takkan di bahagian description so guys kalau korang juga belum lagi tekan button like dan subscribe nak minta tolong korang tolong tekan sekarang juga korang memang terbaik jadi kita jumpa lagi pada video akan datang ciao